Apa? Ada foto kosong. Tak tukar-tukar eh bong. Siri je. Jom kita pergi beli minyak dulu. Mesti minyak dulu. Tak ada starter. Guys, so motor ni spek 57 cam Tokahi biasanya. Spring valve, tak ingat spring valve apa, tapi spring valve racing lah. Lepas tu carburetor standard, exhaust standard, main block dengan cam je lah bosku. Main block dengan cam je, block 57 cam racing dah satu je. Cuma tak pakai kotak angin, sebab bila pakai kotak angin rasa macam tak sedap. Hei, botol terbang. So jom kita pergi beli minyak dulu. Minyak. Jauh kat minyak. Asal rasa macam tinggi stand kaki motor ni. Asal macam fork dia lembik sangat. Macam bahaya je motor ni. Motor ni macam tak stabil lah. Macam tak stabil lah motor ni. Serius, tak stabil bawa motor ni. Kena check balik lah. Handle dia ke mana, tayarnya ke mana. Ke tayar bocor. Hari ni sangat panas guys. Dan semata-mata demi konten. Konten ke konten? Konten. Aku pakai full face, bawa motor dengan slow, beli minyak di cuaca yang sangat panas ni. So kita dah beli minyak. Oi, sedap ke bawa motor ni. Walaupun spek main block dengan cam ni kan. Block cam main valve. Spek 57. Sedap oi. Mengerang lagi empat dia.
dia mengerang guys. Lemah macam guys. Kena turun sprocket guys. Sedap lah ni. Dah boleh lah nak follow-follow belakang Y suku ke. Panas wey. Ah, panasnya. Aduh. Ini jalan ni tembus ke Kampung Lame. Kan, rasa je lah. Aku tak biasa lagi jalan dekat sini. So, kalau terus je jalan ni, memang akan sampai ke Kampung Lame lah. Tapi motor ni macam tak stabil sangat je. Ketanya dia kecil lah. Kalau aku tak ingat lah. Ada masjid. 500 meter lagi ada masjid guys. Ah, so yang mana belum solat tu, solatlah. Okey. Oh, ni yang masjid tu. Ke surau. Tapi tak rasa tak sampai 500 meter lagi. Lah, kita patah balik. Macam bawa motor standard guys. Cuma bunyi carburetor tu, bunyi angin carburetor lah. Ah, dia sebab tak pakai kotak angin kan. So dia macam bunyi gitu. Ah. So tak bunyi sepenuhnya macam standard lah. Bunyi ala-ala racing sikit, tapi carburetor je lah. Walaupun carburetor tu standard, tapi bunyi dia ala-ala racing. Aduh, ya apa lah. Ini awak tanah apa ni? Dekat sini orang suka bertanam tanaman lah. Walaupun banyak hutan, mungkin hutan ni pun dulu orang tanam. Sebab orang sini kan suka tanam-tanam. Haa, mungkin lah. Diorang main tabur je, lepas tu semua pokok keluar. Haa, lepas tu tiba-tiba ada monyet. Entah-entah monyet tu pun diorang tabur. Aku tak tahulah. Haa, lebih baik daripada kalau kita ni tak ada apa yang baik untuk dia cakap, baik kita diam je lah. Kau menipukan fitnah pula. Eh, ada kayu banyak oh dalam tu. Boleh ambil oh kayu. Oh, banyak kayu. Uish, ni dalam ni ada apa? Aku terfikir juga. Apa benda ni? Sebab selalu ada kereta parking kat tepi ni. Oh, ada kayu juga. Itulah guys, kita balik bengkel. Dalam ni blok baru. So blok baru ni aku seram sikit nak tarik-tarik. Sebab kita pun tak tahu setting carburetor ni minyak betul-betul cukup ke tak. Seloknya kita berpantang lah, tengok sedap ke tak sedap motor korang ni. Kalau ada rasa sungguh-sungguh sikit tu, tak payahlah nak tarik-tarik sangat ke. Tak masuk-masuk gear. Okay guys, bye.
Jadi